الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فلا يضره إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. قال تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Alhamdulillah. Pertamanya marilah kita sama-sama merafakkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena pada malam ini malam yang ke-14 kita berada dalam bulan Ramadan 1435 Hijrah. Tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita sama-sama bermuhasabah balik. Sejauh mana 13 hari yang lalu dapatkah kita mencapai objektif Ramadan, objektif firman Allah Subhanahu wa taala, iaitu la'allakum tattaqun? Dapatkah kita mengabadikan dalam diri kita perisai-perisai, benteng-benteng yang mampu untuk menongkah arus, yang mampu untuk membina jati diri kita menjadi seorang yang beriman, yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang benar-benar menjadi pendongkong sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi adakah 13 hari yang lalu telah membina jati diri kita, atau kita masih lagi berada di awang-awangan, atau masih lagi berlegar-legar di sekitar bazar Ramadan, nak cari bazar Ramadan yang terdekat, yang terjauh, yang tersedap, yang teramai dan sebagainya? Tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah sekalian, sesungguhnya Ramadan datang kepada kita bukan saja-saja duk mai. Dia datang kepada kita penuh dengan makna dan pengertian. Datang kepada kita untuk memberi satu pedoman kepada kita, untuk memberi satu tarbiyah kepada kita, supaya kita ini dapat cover balik 11 bulan. 11 bulan tuan-tuan sekalian. Mampukah dengan 30 hari kita berpuasa, kita dapat mengcover balik diri kita menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala sepanjang masa? Bukan senang kita nak melihat seseorang itu konsisten dalam agama dia. Orang Islam tidak ada istilah cuti, apatah lagi cuti menjadi orang Islam. Tidak ada satu detik atau saat pun yang kita boleh cuti daripada menjadi orang Islam. Walaupun pada hari ini banyak cuti kita lihat. Tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah sekalian, Ramadan datang kepada kita dengan berbagai agenda-agenda yang mampu menarik iman kita, yang mampu meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang paling utama antaranya adalah puasa, tuan-tuan sekalian. Sesungguhnya puasa, seperti mana yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Al-Qudsi, puasa itu adalah untuk Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sahaja yang akan memberi ganjaran dia. Ini bermakna puasa amat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi puasa jasmaninya, puasa rohaninya, puasa ruhinya, puasa jiwa, puasa minda, puasa yang mampu untuk memberikan kepada kita benteng yang terkuat untuk menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah sekalian, Dr. Wahab Zuhaili dalam tafsir Al-Munir juzuk yang kedua muka surat 130 dalam menafsirkan ayat ini, ibadah puasa melahirkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala melalui beberapa faktor. Yang pertama, puasa mendidik jiwa untuk takut kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sembunyi atau terbuka. Makna kata kita ni hanya ada Allah Subhanahu wa taala, hanya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dalam apa jua situasi atau keadaan.
Ini bermakna bila mana kita berpuasa, hanya Allah Subhanahu wa taala yang mampu memantau kita. Jadi bila mana kita tak berpuasa pun, bila mana kita berada dalam tahap kewaspadaan bersama-sama Allah Subhanahu wa taala, kita adalah di kalangan orang yang bertakwa, kita adalah di kalangan orang yang sentiasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tak mungkin di hadapan Allah Subhanahu wa taala ini orang yang berpura-pura lapar. Kalau dia berpura lapar ke ataupun dia tak berpura-pura lapar ke, dia tetap lapar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan sekalian, puasa juga mengekang ketelanjuran syahwat. Tuan-tuan, kita syaitan telah diikat, tuan-tuan. Dalam sebuah hadis Nabi SAW disebut wasufidatis syayatin. Dalam satu riwayat yang lain menyebut syaitan ini diikat dan diletakkan di dalam laut, di dasar laut. Ini bermakna gangguan kita hanya hawa nafsu kita, tuan-tuan sekalian. Jadi dengan berpuasa kita dapat mengekang keteranjuran syahwat. Kalau kita melihat kepada nafsu, tuan-tuan sekalian, cukup banyak nafsu yang ada. Nafsu makan, nafsu minum, nafsu dan nafsu syahwat. Kalau ikut kepada nafsu manusia, tuan-tuan sekalian, dia ibarat macam lubuk. Semakin kita masuk ke dalam lubuk tersebut, semakin nak mau, semakin nak pergi lagi, semakin dalam kita pergi, semakin dalam kita pergi, dan akhirnya kita tak pernah puas dengan, seperti mana dalam kata seorang sahabat Nabi SAW, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, nafsu itu umpama macam neraka. Masuk neraka itu dia akan terima kesemuanya. Selagi mana boleh masuk, selagi itulah. Dan puasa juga mencetus naluri yang peka dan bersifat belas kasihan dan simpati kepada insan yang lain. Dalam bulan Ramadan kita melihat orang kaya dengan orang miskin sama-sama lapar kerana berpuasa. Orang kaya merasai perasaan lapar dan dahaga seperti mana orang yang tidak mempunyai makanan. Ibadah puasa juga memahamkan kepada kita pengertian persamaan kedudukan taraf orang kaya dan orang miskin, meletakkan kehidupan insan dan pengurusannya dalam sistem yang benar dan menepati fitrah dan mendisiplinkan. Itu antara agenda puasa, tuan-tuan sekalian. Dalam bulan Ramadan juga Allah Subhanahu wa taala menyediakan agenda qiyam kepada kita. Mana ada pada umat yang lain, tuan-tuan sekalian, yang ada qiyam pada bulan Ramadan. Salatul tarawih yang kita kadang-kadang duk hingar, duk balun hang aku, duk tengok yang mana hak betul, yang mana tak betul. Sedangkan Nabi SAW meletakkan asas kepada kita tentang salatul qiyam, salatul laili. Adalah sebuah hadis Nabi SAW menyebut salatul laili mathna mathna. Idza khasha ahadukum an tudriku subhi fa'autiru walau biwahid, atau kama qala Nabi SAW. Sembahyang malam itu dua, maknanya tidak ada bilangan tertentu yang Nabi tetapkan kepada kita. Kemudian kalau kamu takut kepada subuh, maka witirkanlah dengan satu, tutup ganjilkan dia dengan satu. Itu sabda Nabi SAW, asas kepada kita. Nabi SAW dalam sunnahnya melaksanakan, ada yang riwayat menyebut sebagai 13 rakaat, ada yang menyebut 11 rakaat Nabi berqiyamul lail. Qiyamul lail Nabi SAW, tarawih Nabi SAW, walaupun 8 rakaat dikatakan, 11 rakaat dikatakan, tapi qiyamnya cukup panjang, tuan-tuan sekalian. Itu yang Rasulullah berikan kepada kita. Sebab tu Nabi SAW kata afdalus salati qunut. Sebaik-baik sembahyang malam itu qunut. Bukan bermakna ada qunut, tapi qunut itu bermaksud panjang. Qiyamnya panjang, rukuknya panjang, sujudnya panjang, tuan-tuan sekalian. Sebab tu Nabi SAW sampai bengkak-bengkak kaki. Sampai Sayyidina Aisyah kata, Rasulullah berhentilah sembahyang. Sehingga Nabi SAW kata, afala akunu abdan syakura, tak bolehkah aku menjadi hamba yang bersyukur? Itu salat Nabi SAW. Seorang sahabat Nabi SAW, tak silap Abu Musa,
Abu Ayyub atau Abu Musa sembahyang dengan Nabi SAW. Kata Abu Ayyub, aku sembahyang dengan Nabi SAW satu sembahyang malam. Nabi SAW baca Al-Fatihah, kemudian mula membaca Al-Baqarah. Sehabis saja Al-Baqarah, aku ingat Nabi nak rokok. Nabi sambung dengan Ali Imran. Aku ingat nak rokok juga. Selepas habis Ali Imran, Nabi sambung dengan An-Nisa dalam riwayat. Dan lepas Nisa kemudian barulah Nabi rokok dan sujud, tuan sekalian. Kalau begitulah sembahyang malamnya, nak menyamai dengan yang kita duk bertengkar pada hari ini, tak boleh, tuan-tuan sekalian. Sebab itu dia perlu melalui proses tarbiyah. Sebab itu kita kena membiasakan diri dengan qiyam. Kalau kita datang Ramadan baru nak qiyam, memang kita terkejut, tuan-tuan sekalian. Ni kadang-kadang imam duk baca panjang sikit pun Allah kata aku sakit pinggang dah habis kan. Pakat mula duduk. Memang tarawih itu bersantai-santai, tapi santai sambil berqiyam, santai sambil rokok, sujud dan sebagainya. Dan dia tak kalut, dia tak perlu kejar masa, dia relax. Sebab tu Nabi SAW dia baca surah. Itu antara sunnah Nabi SAW yang ditinggalkan kepada kita. Qiyam, tuan-tuan sekalian. Dan seeloknya qiyam, kalau bulan Ramadan ini tarawihnya ada, bila sepertiga malam yang akhir pun ada lagi qiyam. Kalau boleh jangan tutup dengan witir. Kalau dah ditutup dengan witir pun ada kaedah ulama bagi boleh buka balik ataupun terus tanpa ada witir pada akhir. Tapi seeloknya mengikut sunnah, akhirkan dia dengan witir. Dan dalam hadis Nabi SAW sebut tidak ada dua witir dalam satu malam. Itu kita kena ingat kaedah dia lah. Dan satu lagi, agenda Ramadan walaupun nampak sikit, tapi yang benar-benar memberi maksud yang cukup mendalam kepada kita. Agenda Ramadan seterusnya adalah selain daripada qiyam, selain daripada siyam, iaitu sahur, tuan-tuan sekalian. Bukan saja-saja sahur ini nak diada-adakan, tuan-tuan sekalian, tapi sahur ini merupakan sunnah Nabi SAW. Jadi dalam agenda sahur ini, tuan-tuan sekalian, kata Nabi SAW dalam sabdanya, hadis yang sahih, tasahharu fa inna fis sahuri barakah. Sesungguhnya bersahurlah sahabat-sahabatku, fa inna fis sahuri, sesungguhnya dalam sahur itu barakah. Jadi keberkatan di dalam sahur itu ulama telah klasifikasikan ada 3 perkara. Yang pertama, barakahnya di mana? Yang pertama adalah pada waktu sahur itu. Bila waktu sahur itu, tuan-tuan sekalian, kata Nabi SAW dalam hadis, qadru 50 ayat, lebih kurang 50 ayat dibaca Al-Quran. Maknanya kalau kita kira jam kita 30 minit 30 minit lebih kurang. Makna kata kalau pukul 4.30 tu belum lagi waktu sahur yang afdal. Yang afdalnya adalah 30 minit sebelum subuh. Itu kata Nabi SAW. Maknanya kalau lah ni subuhnya pukul 5.47 kan. Maknanya kita mula sahur 5.17, lebih kurang macam tu. Itu yang afdal. Jadi waktu sahur ini adalah waktu yang penuh dengan keberkatan, penuh dengan nikmat. Kenapa? Kerana bila mana kita bangun pada waktu tersebut, dia merupakan waktu yang berada dalam 1/3 malam. Allah Subhanahu wa ta'ala dalam hadis riwayat Al-Imam Al-Bukhari menyebut, yanzilu Rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla laylatin ila as-sama'i dunya. Allah Subhanahu wa ta'ala, yanzilu Rabbuna, telah turun Tuhan kita mengikut kelayakan turunnya Allah Subhanahu wa ta'ala itu, kulla laylah, pada setiap malam, ila as-sama'i dunya, ke langit dunia, hina yabqa thuluthul laylil akhir, ketika mana pada waktu 1/3 malam yang akhir, iaitu pada waktu sahur. Fayaqul, maka Allah Subhanahu wa ta'ala berkata dalam firman-Nya, may yad'uni fa astajibu lah, barang siapa yang mendoakan kepada aku akan perkenankan permintaan dia, tuan-tuan sekalian. Wa may yas'alani fa'atiyahu, barang siapa yang meminta daripada aku, fa'atiyahu, aku akan memberinya. May yastaghfiruni fa'aghfir lahu,
Barang siapa yang meminta keampunan kepadaku, nescaya aku akan memberi keampunan kepada dia. Sebab itu waktu sahur, waktu yang penuh dengan barakah. Bila kita bangun saja, bangun celik daripada tidur, kita basuh muka, kita mula. Pada ketika itu kita orang ingat makan macam biasa saja, tapi dia merupakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satu daripada ta'abbud kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu waktu sahur, tuan-tuan sekalian, penuh dengan keberkatan. Sebab itu dalam ayat Al-Quran disebut wabil ashari wal mustaghfirina bil ashar wabil ashari hum yastaghfirun. Pada waktu sahur itu mereka memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal mustaghfirina bil ashar, mereka dalam keadaan memohon keampunan bil ashar, dikala pada waktu sahur itu, tuan-tuan sekalian. Jadi pada waktu ketika itu juga, tuan-tuan sekalian, bila mana orang bersahur, keberkatan yang Allah berikan kepada sang ataupun orang-orang yang bersahur, tuan-tuan sekalian, antara keberkatannya, satu hadis Nabi SAW sebut yang diriwayatkan oleh Ibnu Hibban dan juga At-Tabrani dalam Awsat, yang telah ditahsinkan oleh Al-Imam Albani, menyebut innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahirin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala dan para malaikat berselawat ke atas orang-orang yang bersahur, tuan-tuan sekalian. Lalu kita dengar dalam khutbah Jumaat saja, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Tapi martabat kita orang yang bersahur, tuan-tuan sekalian, Ramadan memberikan kepada kita kelebihan salawat Allah dan salawat para malaikat ke atas kita, mendoakan ketaatan kepada kita, mendoakan kebaikan kepada kita, mendoakan kesejahteraan. Alangkah indahnya Ramadan, tuan-tuan sekalian. Orang yang menikmati sahur itu diselawatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan para malaikat. Orang yang bangun sahur, tuan-tuan sekalian, bila mana dia bangun, bila mana dia menjalani ibadat puasa, dia menjalaninya dengan penuh keyakinan. Dia menjalani dengan penuh keimanan. Dia menjalaninya dengan penuh rasa tawaddu', syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak timbul dalam diri dia rasa penat, tak timbul dalam diri dia rasa penyakit yang boleh menyebabkan dia tu nak marah orang. Sebab dia bila mana dia bersahur, dia bersedia untuk menghadapi apa jua cabaran. Cuba bayangkan kalau seorang tu lapar tanpa bersahur pula. Tiba-tiba kita melihat satu perangai dia yang tak pernah dia tunjuk kepada kita, tapi time lapar, jangan duk kacau dia. Kadang-kadang anak picuit pinggang sikit pun dia tempih sampai ke dinding. Marahnya anak. Balik penat kerja, tak sahur pula hari itu. Silap gaya, anak pun kena. Hari itu sampai anak mati kan, dipukul dalam bulan Ramadan. Wallahualam dia sahur ke tak lah kan. Tapi itulah, maknanya sahur ini memelihara diri kita daripada benda-benda yang boleh menggugat imej kita sebagai seorang Islam. Jadi kita sentiasa bersedia, kita mampu bertilawatul Quran, kita mampu sepanjang hari dalam ketika mana kita berpuasa. Dan juga dia menggerakkan hati dan jiwa kita, orang yang bersahur ini, untuk menunaikan solat pada siang hari, pada sembahyang waktunya, dan dia memudahkan untuk membuat perkara-perkara yang sunat dan sebagainya. Ini sahur, tuan-tuan sekalian. Sabda Nabi SAW daripada hadis Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi menyebut, la yazalun nasu bi khair. Orang itu sentiasa berada dalam keadaan kebaikan, ma'ajjilul fitra wa akhirus sahura. Bila mana dia sentiasa ajjilu, iaitu mempercepatkan berbuka, wa akhirus sahur, iaitu mereka mentakhirkan sahur. 30 minit yang terakhir itulah mereka bersahur. Dan satu lagi, tuan-tuan sekalian, yang diberi keberkatan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang tadi waktu sahur, kemudian orang yang sahur, dan yang ketiga makanan yang kita sahur tadi. Tuan-tuan, makanan yang kita sahur tadi penuh dengan keberkatan, tuan-tuan sekalian. Walaupun Nabi SAW kata, sahurlah walaupun dengan seteguk ayam, sahurlah walaupun dengan separuh kurma, separuh tamar. Sesungguhnya keberkatan itu, tuan-tuan sekalian, mengcover balik, dapat memberi kita 11 bulan, tuan-tuan sekalian. Kalau kita dengan bersahur ini, tuan-tuan sekalian, kita dapat makan dengan sepinggan nasi Allah bagi, dengan lauk-lauk, Masya Allah, tuan-tuan sekalian.
Janganlah kita cuba membazir daripada makanan yang sahur, tuan-tuan sekalian. Dia merupakan banyak, penuh dengan keberkatan, penuh dengan nikmat. Malaikat sentiasa berdoa, Allah Subhanahu Wa Taala bersalawat, masya-Allah. Jadi itulah, bila mana kita bersahur, makanan yang kita makan itu dia penuh dengan keberkatan. Rezeki yang kita akan dapat, anak-anak yang kita asuh dia dengan rezeki tersebut, yang kita ambil daripada kerja kita, duit kita beli makanan tersebut untuk kita makan dan sebagainya, dia memberkati sepanjang hidup kita, tuan-tuan sekalian. Itu antara agenda Ramadan daripada segi sahur. Belum lagi sebut lagi agenda-agenda yang lain. Mungkin ada ustaz yang lain yang mungkin nak sambung tentang agenda Ramadan, kita sambung lagi. Kalau tidak, nak cerita pasal fadilat Ramadan, agenda Ramadan ni banyak, tuan-tuan sekalian. Jadi cukuplah nak cerita 3 pun cukup. Tu pun masya-Allah tak larang nak buat lah tu, kan. Jadi cukuplah pada malam ni sedikit sebanyak, tazkirah pendek. Minta maaf kalau ada tersalah dan silap. Mudah-mudahan kita dapat sama-sama menikmati Ramadan dengan sebaik-baiknya, insya-Allah. Kalau boleh, tuan-tuan sekalian, kalau kita boleh jamu orang buka puasa, jamulah juga orang bersahur, tuan-tuan sekalian. Kalau orang jamu orang buka puasa ni, dalam hadis Nabi SAW kata pahala dia macam orang puasa juga, kan. Tapi kalau kita jamu orang sahur, manalah nak tahu keberkatan sepanjang hidup, tuan-tuan sekalian, insya-Allah. Jadi aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini